Okey, Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Okey, minggu ni kita masih lagi dalam bab 6 tapi kita dah masuk sedikit tamadun Rom tak semua tapi kita masuk sikit untuk tamadun Rom. Okey. Tengok balik dekat awak punya modul ni. Okey. Hari tu kita dah buat 6.1, kita dah buat kita dah buat 6.1. Okay, kita dah buat 6.2. So, hari ni kita akan masuk 6.3 dan 6.4 sikit . Okay, tapi tolong tulis tarikh sini dekat 6.3. Okay. Tarikh situ . Okay, kita pergi kepada muka surat 7. Okay. Sorry. Okay, so jangan lupa tulis. Sebenarnya dah tulis . Okay, bab 6 . Kalau kita tengok hari tu bab 6, tamadun Yunani, kita dah tengok dia punya sistem pentadbiran. So, hari ni kita akan tengok tamadun Rom, yang mana kita akan tengok peningkatan tamadun Rom dalam aspek seni bina. Okey. Tengok . Okey. Seni bina tamadun Rom. Tapi sebelum kita pergi kepada tamadun Rom yang seni bina ni, okey, sebenarnya kita nak tahu kat di manakah lokasi sebenar tamadun Rom ni dekat berada dekat negara mana? Okey. Jawapan dia adalah Itali. Okey. Di negara Itali. Okey, jom kita tengok preview sikit Itali. Okay, itu dia adalah preview Itali. Sebenarnya tunjuk kawasan-kawasan Itali, seni bina walaupun zaman dulu tapi masih lagi kekal sehingga ke hari ini . Okay, so kita akan tengok. Kalau kita nak tengok lokasi dia, kalau awak tengok hari tu, sama dia macam dekat dengan ni. Hari tu kita dah tengok Yunani kat sini, Greece kan? Okay, tapi hari ni kita akan tengok dekat kawasan Itali. Okay, ni Rome . Nah, dekat je. Sebab tu kalau awak tengok dia punya ciri-ciri dia hampir sama dengan tamadun Yunani. Okey. Pergi tengok Rom. Okey. Kalau tengok sebelum ni awak dah pun tandakan lokasi tamadun Rom. Okey. Preview sikit. Ini Yunani kan? Okey. Sini . Sini adalah Rom. Okey. Yang kita nak tengok. Okey. Peta ni. Okay. So, kita zoom sikit dekat sini. Okay. So, awak kat situ ada peta kan? Dekat awak punya modul. Jadi, awak tolong warnakan. Okay. Tolong warnakan dekat kawasan yang warna oranye . Tengok Empire Room. Okay. Tengok Empire Room ni. Tolong warnakan . Okay. So, sekarang kita akan masuk 6.3. Okay. Inilah. Tolong warnakan ni . Okay. So, kalau saya suruh highlight. Okay, ini guna highlight. Tamadun Rom sebagai, tamadun Rom muncul sebagai kuasa yang paling kuat. Okay, kuasa yang paling kuat di Mediterranean apabila berjaya mengalahkan kuasa lain seperti Macedonia dan Mesir. Okay, oleh itu, Rom berjaya membentuk sebuah empire yang luas . Okay, yang berpusat di Rom, Itali. Okay. Tengok. Dekat sini.
Okay, so tolong kat sini. Sekejap. Saya bagi warna cantik sikit lah. And. Okay. Okay, tolong colour kat sini lah. Kawasan room eh. Tolong colourkan. Okay. Cik. Nampak tak? Saya colour tak cantik. Tolong awak colourkan tercantik sikit eh. Rujuk buku teks eh. Okay. So, jangan lupa. Okay, tolong colourkan laut. Okay. Tolong colourkan laut. Celah-celah ni eh. Okay. Nanti orang ingat ini laut pula. Okay. Sebab nak bezakan tanah darat dengan apa? Tanah darat dengan laut lah. Itu cerita dia. Okay. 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 Saya kalau guruk sikit. So, buat tolonglah kalau cantik sikit. Gitu. Okay. Okay. So, kita sambung bawah eh. Okay. Sorry. Tamadun Rum terletak di Lembah Latium. Okay. Mempunyai rupakan kawasan yang subur. Sesuai untuk aktiviti pertanian. Okay. Tamadun Rum terbagi kepada tiga. Okay. Iaitu zaman beraja. Okay. Okay. Zaman zaman Republik, maafkan saya. Akhir barulah zaman Empire. Okay. Dan masyarakat Rom terbahagi eh, masyarakat. Yang ni zaman eh. Zaman. Okey, masyarakat Rom terbahagi pada tiga, iaitu satu golongan atasan ataupun kita panggil dia patrician. Okey, yang kedua adalah golongan bawahan ataupun kita panggil dia plebeian. Okey, sekejap eh. Nampak tak eja tutup pula. Okey. Plebeian dan last sekali adalah rakyat hamba ya. Okey. Rakyat hamba. Okey. So, tengok 6 point pula. 6.4. Okey.